الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Mata badan ni bodoh, mata badan. Bodoh, badan ni memang bodoh. Kira papi badan. Kalau saya itu pada badan, saya tidak muka badan. Bodoh, mata badan bodoh. Bodoh, mata bodoh. Syaitan. Abang ingat madia malaikat? Ingat paling saya ada tutupan malaikat ke? Masum ke? Tak buat salah. Siapa yang tak menyamun? Mahyudin. Pun menyamun. Siapa lagi? Azmin. Puan penyamun. Kenapa Mayu dia takut buat RCI tabung haji? Kalau betul-betul tabung, kalau dia berani, dia tubuh RCI tabung haji. Mana ada Perdana Menteri bela nasib rakyat?